Kamu udah dengar lagu ini? Lagu ini adalah kulabutan. Kalau bahasa kami kulabutan itu kanuus sama ya. Sutung. Kanuus itu dia sepupu dengan Kurita. Dia adik beradik sama Sutung. Iya. Main kojai-kojai. Kambalmu. Oi, pagpanyabot ka wa. Buri makapatay kay mo. Ya rene sa aming kambalyo to Jul. Ah. Satu Malaysia. Okay. Satu Malaysia. Ah, dai para auto wayron hak ko kay mo kumakul sino. Pasigang na kita. Ano biyat? Ano biyat?